Gila tak gila lah. Pekak siun. Okay Rob. So masih lah sebab belanja lunch tadi Rob. Tak ada. Anything for you man. Alright man, alright. Eh, jap. Paul. Mustang siun. Eh, jom kita pergi tengok sekejap dah. Sekejap. Power tu. Wow. Jarang tengok ni. Woo. Wuih. Ada orang. Ya, ada apa bang? Wey, sui. Syah dia. Ini abangnya kereta bang. Ha, yalah. Apa? Alamak, sorry. Saya memang minat kereta ni bang. Boleh saya ambil video sikit boleh bang eh? Boleh. Saya buat walk around kejap eh. Alright. Okay. Masih. Baik Rob. Gila tak gila lah. Pekak siun. Okay, kita dapat kesempatan peluang untuk menaiki apa kereta ni? Saya lupa lah. Mazda eh? Mustang. Mustang. Sorry. Tak boleh eh? Tak boleh nak pegang eh? Tak ada holder kat atas ni. Kau ni Myvi ke kau nak pegang atas ni? Awak double standard sama Myvi. Kan video kita video Myvi. Tak sempat nak tarik nafas. Gila. Macam mana awak mampu beli kereta ni eh? Saya ada beberapa bisnes. Saya ada buat trading juga lah. Oh, nanti boleh bantu saya eh? Jadi macam awak. Saya kat belakang ni melekat eh. Melekat. Bang, tolong rem sikit bang. Nah. Semua bunyi nanti. Ah, sport wheel dia memang hot lah. So
korang. Jangan lupa, so stay tune dengan Biar Betul Dude.